Jilid 3 Pustaka Imam Asy-Syafi'i. Ini terjemahan tuan-tuan ya. Tuan-tuan baca pun boleh faham. Dia bahasa Indonesia tapi bahasa Melayu Indonesia, boleh faham lah sikit-sikit lah. Tak susah sangat. Dia bukan bahasa Jawa, bahasa Melayu Indonesia. Oh, Jawa susah juga nak faham. Lagi kalau Jawa halus, Jawa kasar je ona cara kok padha sata wala je tak faham. Lagi Jawa halus. Baik. Jadi ayat yang saya sebut, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. In tu'adzibhum fa innahum 'ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Shadaqallahul azim. Dia mula-mula in, lepas tu wa in, lepas tu fa in. Baik, ertinya lebih kurang, jika engkau menyiksa mereka, maka sesungguhnya mereka adalah hamba-hamba engkau, dan jika engkau mengampuni mereka, maka sesungguhnya engkaulah yang maha perkasa lagi maha bijaksana. Kitab tafsir Ibn Kathir ni, dia kalau cara tafsir dia, ayat yang berkaitan dikumpulkan. Jadi ayat ni dua ayat sebelum ayat ni berkaitan dengan ayat yang ini. Jadi dikumpulkan. Kalau tuan-tuan tengok, dia bukan satu ayat ditafsir, satu ayat tafsir, tak. 3 ayat tu dicantumkan. Pasal apa? Kisahnya berkaitan. Jadi ayat ini sebelum itu diterangkan pasal apa? Saya bacakan ertinya. Dan ingatlah ketika Allah berfirman, hai Isa putra Maryam, adakah kamu mengatakan kepada manusia, jadikanlah aku dan ibuku dua ilah, ilah itu Tuhan selain Allah? Isa menjawab, maha suci engkau, tidaklah patut bagiku mengatakan apa yang bukan hakku, iaitu mengatakannya. Jika aku pernah mengatakannya, maka tentulah engkau telah mengetahuinya. Engkau mengetahui apa yang ada pada diriku, dan aku tidak mengetahui apa yang ada pada diri engkau. Sesungguhnya engkau maha mengetahui perkara yang gaib-gaib. Aku tidak pernah mengatakan kepada mereka kecuali apa yang engkau perintahkan kepadaku mengatakannya, iaitu beribadahlah kepada Allah, Rabbku, Tuhanku, pemeliharaku, dan Rabbmu. Dan adalah aku menjadi saksi terhadap mereka selama aku berada di antara mereka. Maka setelah engkau ini wafatkan, ini angkat aku, engkaulah yang mengawasi mereka. Wafat kat situ bukan matikan. Nabi Isa tak dimatikan, diangkat ke langit. Itu sebab dia kata wafatkan dalam kurungan angkat. Engkaulah yang mengawasi mereka, dan engkau adalah maha menyaksikan atas segala sesuatu. Barulah ayat, jika engkau menyiksa mereka, maka sesungguhnya mereka, yakni kaum Nabi Isa tu, adalah hamba-hamba engkau, dan jika engkau mengampuni mereka, maka sesungguhnya engkaulah yang maha perkasa lagi maha bijaksana. Asalnya ayat tu Nabi Isa mohon pada Allah Ta'ala. Nabi Isa ditanya oleh Allah Ta'ala, adakah engkau cakap supaya engkau ni, bahawasanya engkau ni Tuhan dan mak engkau tu Tuhan selain Allah Ta'ala? Tidak. Nabi Isa kata tak. Maknanya orang Nasrani atau orang Kristian kata Nabi Isa ni Tuhan anak, Siti Maryam tu Tuhan mak, Allah Ta'ala tu Tuhan bapa. Jadi Allah Ta'ala tanya Nabi Isa, bukan maknanya Allah Ta'ala tak tahu, tidak. Itu nak dizahirkan pada makhluk yang lain. Dan Allah Ta'ala bercakap-cakap tu bukanlah dialog, ada mula ada akhir. Yang ada mula ada akhir tu penyingkapan hijab. Allah Ta'ala buka hijab. Hijab tu halangan daripada mengetahui kata-kata Allah yang tak berhuruf, tak bersuara, tak ada mula, tak ada akhir. Pendek kata, tak sama dengan makhluk. Dibuka hijab daripada Nabi Isa, maka fahamlah hati Nabi Isa akan kata-kata Allah yang tak berhuruf, tak bersuara, tak ada mula, tak ada akhir. Kena sebut tuan-tuan, sebab apa? Nanti salah faham. Lagi satu yang bahayanya saya kena sebut juga, sebab dekat Johor ni dah ada. Asalnya ajaran tu daripada Kelantan ke Terengganu, dah turun ke Johor. Iaitu ada fahaman yang saya tak pernah sebut sini, yang belajar sifat 20 wujud kita makhluk. Tapi pada bab kalam tu ustaz, dia kata Allah ni ada ketika belum bercakap-cakap, kemudian ada ketika mula nak bercakap, lepas tu barulah Allah Ta'ala berkata-kata, cakap-cakap.
ataupun dipanggil ajaran apa nama ni, Tariq Padail. Jadi hati-hati. Yang belajar sifat 20 ni, belajar pondok ni, madrasah ni, pun tersangkut juga, hati-hati ya. Baik, jadi apa nama ni, asalnya ayat tu turun mengisahkan Nabi Isa. Saya potong tuan dia tafsir ni panjang, 1, 2, 3 muka surat. Baik, saya ambil yang ringkas yang berkaitan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya. Abu Dawud At-Tayalisi mengatakan dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah memberikan nasihat kepada kami. Baginda bersabda, "Wahai sekalian manusia, sesungguhnya kalian akan dikumpulkan kepada Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan tidak beralas kaki, telanjang serta tidak berkhitan, belum sunat. Sebagaimana kami telah memulai penciptaan pertama kali, begitulah kami akan mengulanginya." Rasulullah sebutkan Quran surah Al-Anbiya ayat 104. Kemudian Rasulullah sambung, "Dan sesungguhnya makhluk yang pertama kali diberi pakaian pada hari kiamat adalah Ibrahim, Nabi Ibrahim. Ketahuilah sesungguhnya akan didatangkan beberapa orang dari umatku, lalu mereka digiring ke sebelah kiri. Kemudian ku katakan, mereka adalah para sahabatku. Maka dikatakan, kamu tidak tahu apa yang telah mereka kerjakan sepeninggalmu. Maka ku katakan seperti yang dikatakan oleh seorang hamba yang soleh, iaitu Isa alaihi salam. Dan adalah aku menjadi saksi terhadap mereka selama aku berada di antara mereka." Ni sahabat ni. "Maka setelah engkau wafatkan aku, yakni angkat aku, engkaulah yang mengawasi mereka, dan engkau adalah maha menyaksikan segala sesuatu. Jika engkau menyiksa mereka, sesungguhnya mereka adalah hamba-hambamu. Dan jika engkau mengampuni mereka, sesungguhnya engkaulah yang maha perkasa lagi maha bijaksana." Jadi hari kiamat sahabat tu digiring ke sebelah kiri. Kemudian Rasulullah kata, "Ini sahabat-sahabat aku." Maka dikatakan kepada Rasulullah, "Setelah engkau wafat, kau tak tahu apa mereka punya amalan atau perbuatan." Lalu Rasulullah bacakan ayat yang sama macam Nabi Isa sebutkan. Kemudian dikatakan, "Mereka senantiasa murtad sejak engkau tinggalkan mereka." Hadis riwayat Al-Bukhari berkenaan dengan penafsiran ayat ini. Firman-Nya, "Jika engkau menyiksa mereka, sesungguhnya mereka adalah hamba-hambamu, dan jika engkau mengampuni mereka, sesungguhnya engkaulah yang maha perkasa lagi maha bijaksana." Firman ini mencakup pengembalian kehendak kepada Allah. Kerana itu maha berbuat apa saja yang Dia kehendaki. Kerana Allah itu maha berbuat apa saja yang Dia kehendaki. Allah tidak ditanya tentang apa yang diperbuat. Tak ada siapa persoalkan kalau Allah Ta'ala nak masukkan semua makhluknya, bukan kata manusia je, makhluk ni selain Allah Ta'ala, masih Allah, Allah Ta'ala masuk ke dalam neraka, tak ada siapa nak persoal. Tetapi mereka lah yang akan diminta pertanggungjawaban. Ini dari segi Allah Ta'ala tanya tu bukan sebab nak tahu. Setiap manusia ditanya tentang amalannya di dunia, kecil-kecil perkara dan sebesar-besar perkara. Allah Ta'ala tanya hisab dekat akhirat tu bukan sebab Allah Ta'ala nak tahu, nak zahirkan pada makhluk yang lain. Kalau baik, banggalah, masa itulah baru bangga yang sebenar. Masa itulah baru nak bangga. Kalau buruk, masa tu malunya, jangan cakap lah. Benar tak? Baik.
Selain itu, ayat ini juga mengandung keterlepasan Isa putera Maryam dari kaum Nasrani yang mendustakan Allah dan Rasulnya, dan bahkan mereka menjadikan bagi Allah sekutu, isteri dan anak. Maha tinggi Allah dari apa yang mereka katakan itu. Itu secara ringkas ni. Baik. Jadi maknanya ayat ini juga digunakan dalam tafsir, kitab tafsir Ibnu Katsir yang ini digunakan oleh Rasulullah SAW untuk menyelamatkan para sahabatnya. Tetapi dihuraikan maksudnya kalau Allah Ta'ala nak masukkan sahabat Rasulullah tu dalam neraka, itu hak milik Allah Ta'ala, tak ada siapa persoalkan. Baik. Kemudian saya nak bacakan sedikit daripada ayat yang lain, iaitu berkaitan tentang ayat yang mengatakan kalau kita buat baik dapat pahala, buat jahat dapat dosa. Ayatnya ialah Suratul Nisa ayat 79. Sebahagian daripada ayat tu, bukan penuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma asabaka min hasanatin faminallah wa ma asabaka min sayyi'atin famin nafsik. Sadaqallahul azim. Artinya lebih kurang, apa saja nikmat yang kamu peroleh adalah dari Allah, dan apa saja bencana yang menimpamu maka dari kesalahan dirimu sendiri. Jadi ayat tersebut berkaitan dengan ayat yang lain sebelumnya. Saya bacakan ertinya sedikit. Tidakkah kamu perhatikan orang-orang yang dikatakan kepada mereka, tahanlah tanganmu dari berperang, dirikanlah solat dan tunaikanlah zakat. Setelah diwajibkan kepada mereka berperang, tiba-tiba sebahagian dari mereka, yakni golongan munafik, takut kepada manusia, yakni musuh, seperti takutnya kepada Allah, bahkan lebih sangat dari itu takutnya. Mereka berkata, ya Rabb kami, mengapa engkau wajibkan berperang kepada kami? Mengapa tidak engkau tangguhkan, yakni kewajipan berperang kepada kami beberapa waktu lagi? Orang munafik, katakanlah kesenangan di dunia ini hanya sebentar, dan akhirat itu lebih baik untuk orang-orang yang bertakwa, dan kamu tidak akan dianiaya sedikit pun. Di mana saja kamu berada, kematian akan mendapatkanmu. Walau kendati pun tu walaupun kamu di dalam benteng yang tinggi lagi kukuh. Dan jika memperoleh kebaikan, mereka mengatakan ini adalah dari sisi Allah, dan kalau mereka ditimpa suatu bencana, mereka mengatakan ini datangnya dari sisimu, yakni Muhammad. Katakanlah semuanya datang dari sisi Allah. Ayat hakikat, semuanya baik dan buruk datang dari sisi Allah. Allah yang jadikan. Maka mengapa orang-orang itu, yakni orang munafik, hampir-hampir tidak memahami pembicaraan sedikit pun? Apa saja nikmat yang kamu peroleh adalah dari Allah, dan apa saja bencana yang menimpamu maka dari kesalahan dirimu sendiri. Ni ustaz, kesalahan tu adalah daripada diri sendiri. Ni Al-Quran, hati tengok tafsirnya. Kami mengutusmu menjadi rasul kepada segenap manusia, dan cukuplah Allah menjadi saksi. Baik, ini pun saya potong, panjang tuan-tuan. Kalau dibaca ni habis Isyak tak habis. Baik. Kemudian Allah berfirman kepada Rasulnya, dan tujuannya adalah untuk seluruh manusia. Apa saja nikmat yang kamu peroleh adalah dari Allah, iaitu dari karunia, kenikmatan, kelembutan dan kasih sayangnya. Apa saja nikmat, termasuk pahala dan juga syurga, iaitu dari karunia, anugerah, nikmat, kenikmatan, kelembutan dan kasih sayangnya, rahmat. Dan apa saja bencana yang menimpamu maka dari dirimu sendiri, iaitu dari sisimu dan dari perbuatanmu. Ini pada zahir. Sebagaimana firman-Nya yang lain,
dan apa saja musibah yang menimpamu maka adalah disebabkan oleh perbuatan tanganmu sendiri, dan Allah memaafkan sebagian besar dari kesalahan-kesalahanmu. Ini ustaz, ini zahir. Maknanya dari segi zahir, kita buat perkara buruk maka Allah turunkan bala. Hakikatnya kita buat perkara buruk tu pun Allah Ta'ala yang gerakkan. Dalilnya ayat tadi. Baik dan buruk tu daripada Allah Ta'ala. Ayat sebelum tu, ayat Quran saling tafsir menafsir. Baik. Abu Soleh berkata, ayat Al-Quran, dan apa saja bencana yang menimpamu maka dari dirimu sendiri, iaitu dengan sebab dosamu, dan aku, yakni Allah, yang menakdirkannya atasmu. Itu yang kena highlight tu. Ustaz potong-potong. Ya, kalau saya baca semua nanti panjang masanya. Kalau nak baca sendiri semua boleh baca ni saya tinggalkan sini, wakaf kat sini, saya pinjam. Tapi maknanya yang di highlight kat sini, kita buat benda jahat, Allah Ta'ala turunkan bencana ataupun Allah Ta'ala berikan dosa, Allah Ta'ala masukkan neraka, iaitu dengan sebab dosamu, dan aku yang menakdirkannya atasmu. Allah yang takdirkan. Satu orang nak buat jahat tu, Allah yang takdirkan dia nak buat jahat, Allah yang tentukan dia nak buat jahat. Kemudian dia bergerak buat jahat tu, Allah yang gerakkan dia. Lalu Allah Ta'ala beri dosa dan Allah masukkan dalam neraka. Itu adalah keadilan Allah Ta'ala. Keadilan Allah tu macam mana? Hak milik Allah Ta'ala. Baik. Sambung lagi sikit. Ibnu Hatim meriwayatkan dari Mutarrif bin Abdullah, ia berkata, apa yang kalian inginkan dengan qadar? Qadar tu takdir. Apakah tidak cukup bagi kalian ayat di suratun Nisa, artinya lebih kurang? Dan jika mereka memperoleh kebaikan, maka mereka mengatakan ini adalah dari sisi Allah. Dan kalau mereka ditimpa sesuatu bencana, mereka mengatakan ini datangnya dari sisi kamu, ini Muhammad, iaitu dari dirimu sendiri. Demi Allah, mereka tidak diserahkan sepenuhnya kepada takdir. Ini ustaz, maknanya tak diserahkan sepenuhnya kepada takdir, maknanya pada zahir pandangan mata kasar ada usaha ikhtiar. Seolah-olah ada usaha ikhtiar. Seolah-olah ada usaha ikhtiar tu penting. Kenapa? Supaya nak dijalankan hukum syariat. Kenapa kita dalam Islam ada hukum syariat? Kalau mencuri kalau sabit kesalahan dihukum had. Kalau berzina sabit kesalahan maka dihukum had juga. Jadi kenapa dalam Islam ada syariat macam tu? Ada cara beribadat, nakahan, muamalat, jenayat, faraid dan sebagainya. Sebab pada zahir pandangan mata kasar, kita ni seolah-olah ada pilihan sendiri, seolah-olah ada kuasa sendiri nak bergerak, buat baik atau buat jahat. Itu maksudnya. Bukanlah maknanya ada perkara yang kita buat tak masuk dalam takdir. Bukan. Kenapa dalam kitab tafsir tak setang macam tu? Ini bukan kitab tauhid. Saya lanjutkan baca mereka telah diperintah dan sesuai takdirlah akhirnya urusan mereka. Apa yang mereka buat tu baik buruk sesuai dengan takdir Allah. Dah memang takdir Allah. Ini merupakan kalimat kukuh dan kuat yang menolak pendapat Qadariyah dan Jabariyah. Qadariyah ni berkata dia pegang zahir syariat dan sampai menolak hakikat hakikat tauhid. Maksudnya dia kata makhluk ni ada pilihan sendiri, makhluk ni ada kuasa sendiri. Dia boleh pilih nak buat baik ke nak buat jahat, dan dia boleh bergerak nak buat baik atau buat jahat sendiri. Sebab tu dapat dosa pahala, kata Qadariyah ataupun Mu'tazilah ni. Fahaman tu salah. Dan Jabariyah pula dia menolak zahir syariat. Dia kata semua perkara Allah yang takdirkan. Kita nak buat jahat ke nak buat baik pun Allah Ta'ala yang tentukan. Kita bergerak buat baik atau buat jahat tu pun Allah yang gerakkan. Itu betul.
Tapi bila dia kata, jadi bila Allah yang takdirkan kehendak kita dan Allah yang gerakkan kita, kalau mencuri tak perlulah hukum had, kalau berzina janganlah hukum had. Jadi itulah dia menafikan zahir syariat, maknanya seolah-olah makhluk ni tak ada pilihan langsung, tak ada kuasa langsung. Pada zahir pandangan mata kasar pun tak ada. Tujuannya untuk menolak syariat Islam tu sendiri, hukum ibadat, munakahat, muamalat, terutamanya jenayat. Itu paling utamalah. Itu tujuan dia Jabariyah. Sebab itulah Jabariyah tu sesat. Dari segi dia mengatakan segala perkara Allah dah takdirkan, Allah yang gerakkan, itu tak salah. Yang salahnya bila dia menafikan zahir syariat. Itu yang masyarakat Malaysia, yang bukan semualah yang saya jumpa, ada yang keliru perbezaan Jabariyah dengan Ahlus Sunnah. Sebab ada yang kata macam ni, Jabariyah ni dia sesat sebab dia kata segala perkara Allah yang tentukan. Tidak, kita Ahlus Sunnah kata berfahaman maksudnya Allah ada bagi sedikit pilihan. Sedikit ke banyak ke, maknanya Allah dah bagi pilihan sendiri. Kau pilihlah sendiri. Allah Ta'ala ada bagi kuasa sedikit ke banyak ke, maknanya Allah Ta'ala dah bagi kuasa. Kau buatlah sendiri, kau pilih sendiri, kau buat sendiri. Itu dah masuk pada Qadariyah. Dia nak menerangkan Jabariyah tu, nak bezakan dengan Al-Sunnah, sampai termasuk Qadariyah pula. Allah ada pinjamkan sedikit. Qadariyah ni dia menolak langsung hakikat tauhid, maknanya makhluk memang ada pilihan sendiri, makhluk memang ada kuasa sendiri. Kalau Mu'tazilah kata yang tak sengaja tu Allah yang buat, yang sengaja tu kita yang buat. Tu pun ada beza sikit lah. Qadariyah dengan Mu'tazilah tu cabang daripada Qadariyah juga. Jadi kalau awak kata Ahlus Sunnah tu Allah ada bagi pilihan sedikit, kadang dia tak pakai pilihan, kecenderungan lah. Allah pinjamkan kuasa, Allah titipkan kuasa, Allah anugerahkan kuasa dan yang sebagainya yang sama makna dengan tu. Itu dah masuk Qadariyah atau Mu'tazilah. Sesatnya Jabariyah bila dia menafikan zahir syariat, dia menolak zahir syariat. Dari segi dia mengatakan segala perkara Allah dah takdirkan, baik buruk, itu betul, sama dengan Ahlus Sunnah. Baik, untuk memperluasnya akan dibahas pada tempat yang lain. Kalau nak panjang tentang Qadariyah Jabariyah ni, Ahlus Sunnah kata kitab tafsir ni, cari kitab lain, suruh belajar tauhid, suruh buka kitab tauhid. Ya tak? Baik. Dan satu lagi ayat Al-Quran, iaitu yang surah yang pendek, surah Zalzalah tu, faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Siapa yang beramal walaupun sedikit, Allah Ta'ala akan beri nampakkan. Dan siapa yang beramal yang baik, Allah akan nampakkan. Siapa yang beramal buruk walaupun sekecil-kecil perkara, Allah Ta'ala akan nampakkan. Jadi itu pun berkaitan dengan dosa pahala. Jadi adakah maknanya memang kita punya kuasa sendiri sebab tu dapat dosa dan pahala? Jawapannya tidak. Baik, 408. Saya bacakan erti tu, tak sempat. Ertinya lebih kurang, apabila bumi digoncangkan dengan goncangannya yang dahsyat dan bumi telah mengeluarkan beban-beban berat yang dikandungnya dan manusia bertanya, mengapa bumi jadi begini? Tanya, kiamatlah. Pada hari itu bumi menceritakan beritanya, kerana sesungguhnya Rabbmu, Tuhanmu, pemeliharamu telah memerintahkan yang demikian itu kepadanya. Pada hari itu manusia keluar dari kuburnya dalam keadaan yang bermacam-macam, supaya diperlihatkan kepada mereka, yakni balasan pekerjaan mereka. Barang siapa yang mengerjakan kebaikan seberat zarrah pun, nescaya akan melihat balasannya.
dan barang siapa yang mengerjakan kejahatan seberat zarrah pun nescaya dia akan melihat balasannya pula. Baik, saya terus ambil ayat yang faman ya'mal, Imam Al-Bukhari meriwayatkan dari Abu Hurairah bahawa Rasulullah SAW bersabda, kuda itu untuk 3 orang. Kuda. Bagi seseorang, kuda itu akan menjadi pahala, bagi seorang lagi akan menjadi satar, yang ini penutup, dan bagi seorang yang lainnya akan menjadi dosa. Adapun yang mendapatkan pahala adalah orang yang mengikat kuda itu di jalan Allah fisabilillah, lalu dia membiarkannya di tempat pengembalaan atau taman dalam waktu yang lama, maka apa yang terjadi selama masa pengembalaannya di tempat pengembalaan dan taman itu, maka ia akan menjadi kebaikan baginya. Dan jika dia menghentikan masa pengembalaannya lalu kuda itu melangkah 1 atau 2 langkah, maka jejak kaki dan juga kotorannya akan menjadi kebaikan baginya. Dan jika kuda itu menyeberangi sungai lalu ia minum air dari sungai tersebut, maka yang demikian itu menjadi kebaikan baginya, dan kuda itu pun bagi orang tersebut adalah pahala. Dan orang yang mengikat kuda itu kerana memperkaya diri dan demi kehormatan diri, tetapi dia tidak lupa hak Allah dalam pemeliharaannya, maka kuda itu akan menjadi satar baginya. Serta orang yang mengikatnya kerana perasaan bangga dan riak, maka ia hanya akan menjadi dosa baginya. Kemudian Rasulullah SAW ditanya tentang keledai, maka beliau bersabda, artinya lebih kurang, Allah tidak menurunkan sedikit pun mengenainya melainkan ayat yang tunggal dan menyeluruh ini, iaitu barang siapa mengerjakan kebaikan seberat zarrah pun nescaya dia akan melihat balasannya, dan barang siapa yang mengerjakan kejahatan seberat zarrah pun nescaya dia akan melihat balasannya pula. Diriwayatkan oleh Muslim. Jadi ayat yang ini seolah-olah kalau kita buat baik akan ditunjukkan balasannya, buat jahat pun akan ditunjukkan balasannya. Maknanya seolah-olah macam kita ada, sebab kita punya kuasa, kita punya pilihan, itulah Allah Ta'ala beri pahala dan dosa. Maka ayatnya ayat zahir, ayat zahir, supaya kita ni semangat untuk beribadat, semangat untuk buat ibadat dan buat kebaikan. Kalau tidak, kita dah tahu segala perkara dah ditentukan, ahli syurga ahli neraka pun dah ditentukan. Nanti jadinya apa? Dah tak semangat nak beribadat, dah tak semangat nak berusaha. Pasal apa? Alah, kalau usaha pun, beribadat pun, kalau bukan ditentukan ahli syurga, ya masuk neraka juga. Kalau apa, sembahyang tunggang tonggek pun, kalau apa ditentukan masuk neraka, ya masuk neraka juga, dan sebaliknya kan. Jadi ayat ni supaya memberi semangat, supaya kita ni semangat untuk beribadat dan berusaha. Ayat hakikatnya tadi, segala perkara Allah Ta'ala dah takdirkan, masuk dalam takdir Allah Ta'ala. Itu secara ringkas, tuan-tuan. Jadi maknanya dalam kitab tafsir pun diterangkan secara ringkas, maknanya tak dikhususkan untuk cerita tentang tauhid panjang-panjang, tidak. Caranya untuk kita memahami ayat Quran tersebut tak lain tak bukan dengan melalui kitab tauhid juga. Kalau kita tak belajar tauhid, kita baca kitab tafsir pun salah pasang. Jadi keliru. Kenapa? Ada ayat Quran kata semua dah masuk dalam takdir baik buruk. Ada ayat Quran kata seolah-olah macam kita pula yang ada usaha dan pilihan sendiri. Ini mana satu yang betul? Ayat Quran semuanya betul. Cuma kita yang tak faham. Kenapa tak faham? Tak belajar tauhid. Bila tak belajar tauhid, kita terus belajar tafsir, boleh jadi kecamuk. Baik, sempat tak sambung ni? Kita cubalah sambung. Dan wajib kita masuk kitab Faridatul Faraid, buku surat 13. Banyak lagi ayat Quran yang lain, tuan-tuan. Itu serba sedikit. Ayat Quran yang menerangkan tentang zahir dan juga hakikat. Muka surat 13, 3 baris dari pihak atas. Dan wajib bagi segala Rasul alaihimus salatu wassalam 4 perkara. Dah masuk sifat wajib bagi Rasul. Pertama, siddiq, artinya benar pada sekalian perkataan mereka itu, dan makna benar itu berbetulan dengan nafsu ataupun diri. Bukan nafsu apa nama ni, kita punya nafsu tu, bukan nafsu kat situ diri.
berbetulan, bertepatan dengan nafsu ataupun diri pekerjaan. Benar dekat situ maksudnya tepat seperti mana yang dikehendaki oleh Allah Ta'ala lah. Maka wajib kita iktikadkan, percaya, yakin dalam hati benar mereka itu, benar Rasul ni benar pada dakwa mereka itu, dakwa kerasulan lah, akan nubuwah, akan kenabian, dan risalah, akan kerasulan, dan pada barang yang menyampai mereka itu akan kita daripada Allah Ta'ala. Apa yang mereka sampaikan tu kita kena yakin, benar, percaya. Dan pada segala khabar, cerita mereka itu daripada segala perkara yang gaib, perkara yang tak nampak, alam akhirat, kita wajib percaya, wajib yakin. Jangan kita terpengaruh dengan fahaman liberal yang mengatakan ini apa syurga neraka ni semua angan-angan je ni, sebab tu Islam tak maju. Jangan. Itu lagi ajaran sesat lagi, ajaran liberal. Banyak ajaran sesat tuan-tuan. Sebab tu kita kena perkukuhkan Ahlus Sunnah wal Jamaah supaya dapat bezakan mana ajaran yang betul dan yang salah. Baik, dan lain-lainnya. Dan jika atas jalan selora sekalipun, selora tu bergurau, Rasulullah bergurau, gurauan Rasulullah tu betul. Selora tu gurau, berseluruh. Kalau bahasa kita berseluruh, ni bahasa Fatani, selura. Macam juga apa nama Kelantan dengan Johor kan. Kalau Johor bubur Asyura, Kelantan tak sebut bubur Asyura, sura lain lah bunyi. A nya tak ada, roh nya tak, sura. Macam juga nombor 1, se, bukan ese ni lah, se je. Ya tak? Apa ya? So je. So, jadi so ke se tu kan. Jadi macam itulah bahasa Patani kan. Selura-selura tu berseluruh, bergurau. Rasulullah bergurau pun betul, bukan main-main. Maknanya gurauan Rasulullah tu perkara yang betul. Dia tu gurauan, orang boleh ketawa bila dengar Rasulullah berselura, bergurau tu. Tapi yang membuatkan ketawa tu, itu bukan ayat yang main-main. Macam kita kan kalau bergurau, yang betul-betul ada, yang tak betul pun ada kan. Ya tak? Contoh gurau yang betul, contohnya nak cari contoh payah juga. Pasal dah biasa buat gurauan yang tak betul. Gurauan yang betul macam mana? Apa nama ni, tak tahulah nak buat macam mana. Boleh pandai lah sini ya. Biasa kalau kita bergurau, kadang tak betul. Rasulullah bergurau pun betul, sekalipun baik. Dia kata satu situ nota kaki, perkara qauluhu tu bukan fa tu qaf. Qauluhu katanya perkara yang gaib. Apa dia? Artinya daripada barang yang telah lalu, seperti ahwalul anbiya, hal-hal nabi-nabi yang dahulu-dahulu kita tak nampak, dan barang yang lagi akan datang seperti ahwalul qiyamah, hal-hal kiamat dan syurga dan neraka. Baik, nota kaki yang kedua, qauluhu katanya dan lainnya, artinya lain daripada yang gaib, seperti segala hukum dan segala pekerjaan yang bergantung dengan dunia, seperti telah datang si anu dan telah makan aku. Itu makna siddiq, makna benar tu kita kena percaya. Segala perkara yang disampaikan Rasulullah itu semuanya benar. Kata-kata Rasulullah semuanya benar, perbuatan Rasulullah semua benar, keadaan Rasulullah itu pun benar, sehingga kan gurauan Rasulullah itu pun benar. Jangan sampai kita kata Rasulullah pun ada salah juga. Tak ada. Tak ada. Tak ada. Rasulullah kan manusia juga, mesti ada silap juga. Tak ada. Tak ada. Semuanya benar. Jangan main-main. Kan pernah ada sikit tuan ini berlaku zaman sekarang, tapi Indonesia lah ada kiai yang tersebut tak tahulah sengaja ke tak sengaja, Rasulullah ni macam manusia yang lain juga. Masa kecil-kecil ada curi, ada dia Jawa, ada yang nyolong jambu tak keplak weh.
Nak diketuk kepala ke apa? Kau berani cakap Rasulullah macam manusia biasa masa kecil-kecil, ada curi-curi jambu juga. Curi jambu macam mana ni? Tantah dia kiai yang lain balas, tantah dia yang nyolong jambu cakap Rasulullah nyolong jambu. Tantah dia yang kecil-kecil curi jambu orang, dia cakap Rasulullah curi jambu orang. Jangan. Jadi perkara tu sangat penting. Jangan sampai kita kata ada Rasulullah ni ada bahagian yang tak betul. Jangan. Alhamdulillah. Jadi insya-Allah tuan-tuan cukuplah walaupun sedikit, mudah-mudahan dapat manfaat bagi saya dan tuan-tuan bagi kita amalkan dan sampaikan insya-Allah. Qul qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruh wa ya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Wa sallallahu tabaraka wa ta'ala ala khairi khalqi sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Qablallahu minkum. Terima kasih. Tembus tak? Ya.